Round 1. Fight. Not cool. Yo, stop. Not cool. No, accept. Not cool. Not cool. Like that. KO. Not cool. Round 2. Fight. Not cool. No, accept. Not cool. Not cool. No exception. KO. Round 3. Fight. Not cool. Not cool. Not cool. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Not cool. KO. Now, let the show begin. Round 1. Fight. Not cool. Not cool. KO. Round 2. Fight. Not cool. Not cool. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Not cool. Not cool. Not cool. KO. Final round. Fight.
Give me strength.